Dan kalau bincang benda besar, tak bincang langsung benda kecil. Benda kecil ni orang awam kena buat. Imam Bukhari tulis kitab Raf'ul Yadain. Himpunkan hadis-hadis nak buktikan dalam solat Nabi angkat tangan selain daripada tempat takbiratul ihram. Sebab golongan Hanafi kata Nabi cuma angkat tangan waktu takbiratul ihram. Nak rukuk, bangkit pada rukuk, Nabi tak angkat tangan. Imam Bukhari tulis kitab Raf'ul Yadain nak bagi tahu ada hadisnya. Kalau ikut zaman ni kata ada, tak ada kerja lain Bukhari ni, benda kecil aku nak bincang. Kita bincang benda besar-besar sikit lah. Dah, bincang benda besar tak menyebabkan kita kena tinggal benda kecil. Tapi bincang benda kecil, jangan sampai abai benda besar tu je. Kalau kita bincang benda kecil sampai abai benda besar, itu masalah lah. Dan kalau bincang benda besar, tak bincang langsung benda kecil. Benda kecil ni orang awam kena buat. Kadang-kadang kita duduk bincang isu politik, isu pentadbiran negara. Bukan semua orang nak pergi. Nak pergi bertanding pilihan raya. Orang nak solat. Semua orang kena solat. Pemimpin ke, rakyat semua kena solat. Ini nak solat, nak angkat tangan ke tidak? Ah, benda kecil tak payah bincang, Ustaz. Tak payah bincang apa semua orang nak pakai ni. Saya nak solat ni, angkat tangan ke tidak? So, sebab tu kita kena seimbangkan. Sebab orang duduk cerita kat saya benda tu lah. Alah, bincang benda kecil-kecil. Benda kecil kena bincang tak? Benda besar pun kena bincang tak? Kita bincang semua lah.